Kerajaan Negeri Selangor sedia mendedahkan laporan penuh tragedi tanah runtuh di Father's Organic Farm, Jalan Genting, Batang Kali, Hulu Selangor kepada waris mangsa sekiranya menerima permohonan. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, laporan terbabit disediakan oleh Jabatan Mineral dan Geosains GMG. Laporan telah disediakan dan dia adalah daripada GMG. Kalau ada permohonan, kita akan boleh keluarkan secara detail. Tapi ini saya rasa secara khusus, insyaAllah saya akan bawakan dalam syarat yang sepertikan. Semalam keluarga mangsa terjadi 16 Disember tahun lalu itu menggesa kerajaan untuk segera mengeluarkan laporan penuh insiden berkenaan. 19 Januari lalu, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Ni Ahmad memaklumkan laporan penuh kejadian itu dijangka siap akhir bulan lalu. Namun tiada laporan berkaitan didedahkan kepada umum setakat ini meskipun laporan awal tragedi itu sudah dibentang ke Kabinet. Tragedi jam 2.30 pagi itu membabitkan 92 mangsa dengan 61 daripadanya terselamat, manakala 31 lagi terkorban termasuk 13 kanak-kanak dan seorang bayi lelaki berusia setahun.